Okey, hari ni kita ada model baru. Yang ni model latest yang kita ada. Okey, ini adalah electric wheelchair FRH001F. Yang ni model paling latest yang kita ada. Okey, sebelum ni kita dah pernah masuk model FRH001A, 1B dan 1C. Dia agak berat, dia punya design lain, frame dia lain semua. Okey, yang ni kita masuk yang lebih ringan. Dia punya berat dalam 25 kilo je termasuk bateri. Jom kita tengok dengan lebih detail. Bateri ni dia punya power adalah 24V 13Ah jenis lithium boleh jalan antara 12 ke 15 km. Untuk full charge bateri ni jangkaan dalam 5 ke 6 jam tak boleh charge lama-lama. Paling maksimum 6 jam je. Untuk motor ni dia punya power adalah 250W. Okey, satu motor ni 250W. Untuk dua ni 500W Untuk tayar belakang ni pakai tube saiz 12. Tayar hadapan dia bagi sekali dengan tayar mati ni bukan pakai tube. Tayar depan tayar mati, belakang pakai tube. Okey, untuk controller ada on off, ada horn, ada speed. Ada 5 speed juga. Okey, untuk bahagian armrest yang ni senang sikit. Dia macam ni je. Jadi senang lah pesakit nak masuk daripada sebelah. Kiri kanan boleh angkat Okey, sekarang saya tunjukkan macam mana nak lipat wheelchair ni. Jom. Yang pertama kita buka bateri Okey, bateri dia senang je. Tarik macam ni. Okey, bateri ni boleh buka. Untuk cas boleh charge kat sini tau. Sebab tu dia senang nak buka, boleh cakap pelak. Tak perlu bawa wheelchair sekali. Okay, kemudian tekan ke atas Okey, seterusnya kaki macam ni dan tarik ke atas. Boleh tangga dia punya footrest Footrest ni boleh tangga tau. Tarik je dia punya klip. Okey, dua-dua boleh tangga. Pada siapa yang berminat, bolehlah kontak saya, Kamaro, atau boleh datang walk in kedai kita, boleh test semua, itu lagi senang. Okey, sekian saja daripada saya. Assalamualaikum.